Ini dia keluarga baru kita. Allah, bising. Saya baru jumpa kucing ni, 4 ekor, ditinggalkan ibunya. Biasalah kucing, pandai buat anak tak pandai jaga. So, luckily, taklah kecil sangat. So, kita cuba untuk rescue kucing ni, bagi hidup sampai besar. Kalau dah besar sikit senang, dia boleh makan sendiri kan. So, saya dapat kucing ni dah sehari ya. So, tunggu punya tunggu, memang ibu dia tak ada. Dia beranak berhampiran dengan kawasan kejiranan saya. Jadi, ada jiran tu, dia kata dia tak tahu nak rescue macam mana. Jadi, dia bagi saya. Sebab dia tengok saya pun selalu ada kucing kan. So, kita cubalah. Kita cuba. So, semalam kita bagi dia minum air paip dia. So, saya dah dapat susu. Saya dah beli susu. Haraplah ada syringe. Kita harap dia akan selamat lah. Kita doakan dia selamat walaupun tanpa ibu. Tapi biasa kucing kecil-kecil macam ni memang sangat perlukan ibu dia. Dia perlukan susu. Kita cuba. Kalau 2 minggu kita boleh bagi dia hidup, InsyaAllah dia boleh hidup sampai besar. So, okay, hari ni blog saya nak bagi dia minum susu lah. So, korang kalau terjumpa lah kucing-kucing macam ni dan rasa nak selamatkan nyawa dia orang ni, kerana nyawa dia orang ni pun juga penting, korang jangan panik. Cuba dapatkan susu, beli susu dan cuba beli ni, apa, syringe. Dia ada macam-macam saiz ni untuk memudahkan dia minum lah. Kita akan sumbat sikit-sikit. Tapi kucing ni kena bagi kerap sikit lah kot. Mungkin saya cuba 4 kali sehari. Saya melayan dia setengah jam, tengok dia haus lagi tak. Tapi jangan terlalu banyak, takut dia apa, orang kata tersedak susu. So kita cuba Okay. Alright, cantik. Kita pakai kamera telefon je, geng. So, sambil-sambil yang ni tak ada buat konten gaming. Inilah rutin saya. Harap-harap nampak lah Sekejap Okay. Nampak pokok pun okey tak. Sama abang abang botak. Okay. Baring ni sikit slow. Okey, nampak dia mengisap. Slow. Kadang-kadang dia mengotor-otor juga, tapi slow lah. Sikit-sikitlah. Saya cuba bagi pagi, tengah hari, petang, lepas maghrib, lewat malam. Tengoklah masa. Tapi kalau macam saya ni duduk rumah je tak ke mana, insyaAllah boleh kot bagi kerap. Sebab dia minum sikit, kita pun tak boleh bagi banyak-banyak. Takut dia mati. Takut dia tercekik. Comel tak? Esok kalau dah besar, kalau ada siapa nak, boleh je. Datang. Sebab saya pun kucing dah banyak. Jadi saya cubalah bantu ni. Syok ada minum susu. Sian. Macam saya tak kisah. Saya dah biasa. Dah beberapa tahun memang saya suka rescue kucing. Beli kucing, bagi makan. Sebab memang memang penat, tapi penat terubat bila kita bantu kan. Harap-harap selamat semua. Slow lah. Betul-betul haus dia. Sebab bila kucing baru beranak kan, dia akan
kerap lah minta mak dia susu. Dia kadang bising tu sebab haus, kadang dia cari mak dia. Kita ya, ini kira dewan eh, dewan kita bagi susu. Nanti saya update lagi. Kucing ni survive ke tak. So ini kita punya side content. So ada 3 urin, 1 warna tumpuk-tumpuk. Okay, minta kawan-kawan doakan eh, kucing ni survive. Mata dia biru lagi. Saya kalau dia dah boleh makan sendiri, memang saya dah lega lah. Memang kita boleh selamatkan lah. Sedap. Mulai ini aku jadi bapak dengan orang. Manalah mak dia pandai buat anak, tak pandai guna. Okay. Sebab kucing umur ni saya rasa dalam seminggu lebih pun. Dua minggu. Tapi dah gebu ni. Tak kuat lagi. So, bila dia dah boleh makan sendiri, wet food. Mak ni kenapa? Ini mata tertutup. Okey. Kita ikhtiar. Kerana semua nyawa kat dunia ni, tak kira makhluk apa, sangat penting. Kita cuba sebaik mungkin. Jadi bila kita dah cuba tu, kalau tak berjaya, tak adalah rasa bersalah sangat kan. Okey, itu je geng. Sayangi setiap makhluk di dunia ni. Kita cuba yang terbaik. Nanti saya update lagi apa cerita kat kucing yang saya jumpa ni. Okey, ini dia 3 urin. Alright. Bye-bye.